Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Selamat Tuan Imam dan pengurusi, selamat tuan-tuan perempuan sekalian. Alhamdulillah, kita sambung kajian kita dalam tafsir surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah Subhanahu wa taala firman, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah Subhanahu wa taala Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laisa bizallamin lil 'abid. Jadi Allah Subhanahu wa taala a'ta awsafal mu'minin. Allah Subhanahu wa taala memberikan sifat gelaran kepada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan menamakan mereka ibadun wa sammahum ibadun. Allah Subhanahu wa taala membezakan dalam khitab dalam Al-Quranul Karim. Kalau ibadun, makna dia hamba Allah Subhanahu wa taala yang mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Kalau abid, makna dia hamba Allah juga, tapi mereka tidak mengenal Allah. Mereka tidak mengenal Tuhannya. Ini kita dah bincang sebelum ini, perkataan dengan ibadun dengan abid. InsyaAllah kita sambung kajian kita berkenaan dengan walakin Allah qad yaqulu, tetapi ada Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa yauma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillah, dalam surah Furqan. Wa yauma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillah fayaqulu a'antum adlaltum ibadi haula am hum dhallus sabil. Wa yawma yahsyuru, dan ketika mana Allah Subhanahu wa taala menghimpun mereka, wa ma ya'buduna min dunillah. Jadi ketika mana Allah menghimpunkan pada hari kiamat hamba-hamba Allah yang maksiat kepada Allah, hamba-hamba Allah yang menyekutu bagi Allah Subhanahu wa taala benda yang lain. Ya'buduna min dunillah, mereka di dunia dulu menyembah selain daripada Allah. Di akhirat Allah himpunkan mereka dan juga barang yang mereka sembah. Fayaqulu, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada orang yang disembah ini, a'antum adlaltum ibadi haula am hum dhallus sabil. Adakah kamu menyesatkan hamba-Ku, kata Allah. Allah menghimpunkan semua manusia yang menyembah selain daripada Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada yang disembah. Manusia di dunia ni banyak menyembah benda. Ada yang menyembah jawatan, pangkat, kedudukan. Ada yang menyembah jin, syaitan. Ada yang menyembah hawa nafsu dia. Ada yang menyembah berhala, batu, kayu, lembu, semua tu. Jadi Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan hamba-hamba yang esok pada hari kiamat dan juga barang yang disembah yang di dunia dulu. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada barang yang disembah tu. Sebab mereka pun makhluk Allah juga. Dan mereka berkata-kata,
dengan bahasa yang Allah Subhanahu wa taala memahaminya. Sebab setiap makhluk Allah ada bahasanya sendiri. Batu, kayu, semua ada bahasa mereka. Dan yang memahami Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan kepada mereka, a antum adlatum ibadi haula am hum dhallus sabil. Adakah kamu yang menyesatkan hamba-Ku, ataukah hum dhallus sabil, ataukah mereka sesat? Dhallus sabil, mereka sesat secara sendiri-sendiri. Al-hadis huna al-asina wal dhalim. Jadi kalau kita tengok tang sini, ibadi. Tang sini Allah menggunakan ibadi. Pasal apa ibadi? Sebab keadaan di akhirat semua kita mengenal Allah. Maka di sini menggunakan kata ibadi. Seperti mana kita tahu, abid iaitu hamba yang tak kenal Allah, tak kenal Tuhan dia. Ibad yang mengenal Tuhannya. Tapi di sini Allah gunakan kata ibadi. Sebab apa? Sebab cerita dekat sini akhirat. Di akhirat. Sebab cerita dekat sini di akhirat. Allah menghimpunkan semuanya. Maka ketika mana di akhirat, semua hamba Allah Subhanahu wa taala telah mengenalnya. Semua hamba Allah Subhanahu wa taala mengenal Allah. Sama ada di dunia dulu tak kenal Allah, sama ada di dunia dulu mereka maksiat kepada Allah, tidak menyembah Allah, tapi ketika mana di akhirat, semua kita sama ada di dunia dulu kafir, beriman, semua mereka mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah keseluruhannya itu ibadi, yaitu hamba Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengatakan ibad sebab apa? Sebab semua kita di akhirat telah pun menjadi mengenal Allah Subhanahu wa taala. Wa fil akhirati kulluna ibadun li'annana maqhuruna li ta'atillah. Sebab ketika mana di akhirat, semua kita ni hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, sebab di akhirat tak ada pilihan dah. Di akhirat semua kita ni, semua makhluknya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanpa boleh kita membantah, tak ada pilihan. Maqhuruna li ta'atillahil wahidil ma'bud tabaraka wa taala. Maka setiap kita tak ada pilihan dah, dipaksa. Tak ada pilihan untuk kita maksiat. Tak ada pilihan untuk kita bangkang. Tak ada pilihan untuk kita memilih benda yang lain. Tetapi semua yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala wajib kita taati pada ketika itu. Taat. Li'anna al-ikhtiyar bashari yantahi. Sebab apa? Sebab pilihan kita telah pun berhenti ataupun telah pun diambil balik ketika mana berhentinya kehidupan kita tak dunia ni. Tak dunia ni kita boleh pilih nak sembahyang ataupun tidak, beriman ataupun kafir. Pilih taat ataupun maksiat, pilihan. Orang yang taat hidup, orang yang maksiat pun hidup juga. Allah Subhanahu wa taala bagi pilihan. Tapi pilihan itu berakhir ketika mana berakhirnya kehidupan kita. Ketika mana kita mati, nyawa kita dah habis dah, maka berakhirlah pilihan juga. Maka kita sentiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun Allah berikan kepada kita pilihan untuk maksiat, tapi kita paksakan diri kita taat kepada Allah, sebab Allah telah meridai jalan yang taat dan memurkai jalan yang maksiat. Kemudian wa nusbihu jami'an ibadan lillah. Maka ketika itu di akhirat semua kita jadi hamba Allah Subhanahu wa taala, maqhuruna li ta'atillah. Setiap kita telah pun dipaksa ataupun tak ada pilihan lain. Semua kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan daripada pilihan kehendak kita. Semua pada itu kehendak Allah Subhanahu wa taala. Wallahu Subhanahu wa taala qad a'tal insan. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada manusia di hidup di dunia ini. Pada kehidupan di dunia ni, Allah memberikan kepada manusia ni kehidupan fil ubudiyah, pada bab ibadah. Allah memberikan pilihan. Sama ada ibadah ataupun tidak. Tetapi kepada orang yang beriman, Allah melazimkannya.
Allah melazimkan ibadah, kewajipan kepada orang yang beriman, dan Allah tidak melazimkan kepada orang yang tidak beriman. Sebab itulah ketika mana kita tengok syarat dalam bab ibadah kita, semuanya mestilah beriman. Dalam bab puasa pun mesti iman dulu. Semua dalam bab sembahyang pun iman dulu. Sebab apa? Sebab kalau tidak beriman maka tak sah amal ibadah dia. Jadi ketika mana kita telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah melazimkan, Allah telah mewajibkan kita untuk berbuat taat kepada Allah. Tapi tetap juga ikhtiar, pilih juga. Sama ada kita berpegang dengan kewajipan kita ataupun tidak. Ada orang yang berpegang dengan kewajipannya, dia taat kepada Allah. Mana dia apa? Setia dengan janji dia. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada orang yang tidak setia dengan janji dia, syahadah, tetapi tak mau sembahyang, fasik. Solat dia tak mau, puasa dia tak mau, zakat dia tak mau, semua dia tak mau dalam bab ibadah. Maka jadilah fasik, fasaqah. Dia telah pun tergelincir. Maka dia telah pun lari daripada janji dia. Lari daripada janji dia. Maka orang yang lari daripada janjinya, maka dia berhak untuk mendapat iqab, mendapat azab Allah Subhanahu wa taala. Bal innal mu'mina huwa allazi, sesungguhnya orang yang berimanlah yang melazimkan dirinya sendiri untuk menerima taklif daripada Allah Subhanahu wa taala wa bimanhajillah, dan dengan ketentuan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman, kita telah mengaku kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita mengatakan, bersumpah dah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makna dia apa? Fayadkhul, maka kita dah masuk dalam janji iman. Janji iman. Ketika mana kita telah berjanji beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita kena taslim. Kita kena serah semua, kita kena semua taslim. Kita serah dan terima. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Dan kita kena terima semua yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, kita terima. Dan kita laksanakan kewajipan kita. Jadi orang yang beriman seperti itu. Walidzalika najidu anna Allah jalla jalaluhu. Sebab itulah kalau kita tengok Allah Subhanahu wa taala, kita mendapati Allah tidak mewajibkan, Allah tidak mengkhitab ni memanggil manusia semua dalam bab taklif. Dalam bab hukum hakam, dalam bab kewajipan, Allah tidak memanggil ya ayuhan nas, kan? Allah akan memanggil ya ayyuhallazina amanu. Allah tidak mengatakan ya ayuhan nas, aqimis solat, tak ada. Tetapi ya ayuhan nas, kutiba alaikumusiyam, bukan. Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumusiyam. Makna dia apa? Makna dia orang yang beriman. Orang yang beriman yang masuk ke dalam aqdul iman nama dia, iaitu akad iman. Orang yang berimanlah yang masuk ke dalam bab-bab solat, zakat, puasa, haji. Orang yang beriman. Sebab itulah khitab dia pun tak sama, kan? Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Tak sama dengan ya ayyuhan nas. Ya ayyuhan nas ni semua, kan? Ketika mana dalam bab memanggil manusia untuk beriman, maka Allah gunakan ya ayyuhan nas wa'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Ketika mana Allah memanggil untuk apa? Untuk menggunakan akal pikiran untuk mencari siapa yang berhak disembah. Maka Allah manggil manusia, wahai manusia semua, sembahlah Tuhan yang mencipta kamu. Maknanya apa? Tuhan yang mencipta, maka akal akan memikirkan siapa yang mencipta. Adakah yang aku sembah selama ini yang mencipta aku? Dia pun kita, mana dia apa? Kita pun orang yang menyembah batu, lembu, kambing, apa-apa yang sembah, kan? Setan, jin ke? Adakah benda makhluk itu yang mencipta dia? Maka dia memikirkan, oh bukan makhluk itu yang mencipta dia. Makhluk itu pun dicipta. Bagaimana dia boleh mencipta? Maka selama dia mencari-cari, kemudian dia menemukan satu hidayah, iaitu yang disembah adalah Allah Subhanahu wa taala, maka dia masuk dalam aqdul iman nama dia, iaitu janji iman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Barulah wajib ke atasnya solat, wajib ke atasnya puasa, kan?
Jadi ketika mana Allah Subhanahu wa taala memanggil orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, wahai orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu puasa. Siam, puasa diwajibkan kepada siapa? Orang yang beriman saja. Orang yang tak beriman tak wajib. Nak puasa pun tak sah, orang tak beriman. Dan jadi orang yang beriman kutiba alaikumusiyam. Orang tak beriman maka tak wajib tak puasa. Jadi kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Wahai orang yang beriman, ista'inu bis-sabri was-salah. Kena minta tolonglah kamu kepada Allah dengan perantara apa? Sabar dan solat. Maka solat tu wajib atas perintah Allah. Kepada siapa? Orang yang beriman saja. Amanu saja. Innallaha ma'as sabirin. Ketahuilah kamu, sesungguhnya Allah bersama. Ma'iyah maknanya apa? Allah tolong. Rahmat Allah, keberkatan hidup, dan rahmat Allah beserta ataupun bersama orang yang sabar. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak mentaklifkan ataupun tidak memberikan kewajipan melainkan kepada orang yang beriman saja. Nabi Muhammad SAW, Allah meletakkan baginda Nabi SAW sebagai mi'yar ibadah, sebagai kayu ukur ibadah. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Jadi katakanlah ya Muhammad, kata Allah kepada siapa? Kepada orang sekalian. Kepada sesiapa yang cintakan kepada Allah. Apabila kamu mendakwa kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah. Yaitu ikutlah aku, Allah akan yuhibbukumullah. Allah akan mencintai kamu. Jadi mi'yarul ibadah ni ataupun kayu ukur ibadah ini kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi yakunul qimmatu fahuwa SAW. Maka ibadah yang sempurna ataupun kayu ukur ibadah ni mestilah acuannya Nabi Muhammad SAW. Acuannya Nabi SAW. Kalau Nabi SAW, kalau telah ibadah dia dah keluar daripada acuan Nabi, maka ibadah dia tak kira ibadah. Sebab acuannya ialah Nabi Muhammad SAW. Pasal apa? Sebab dia lah, sebab Nabi Muhammad SAW lah yang telah pun melaksanakan ibadah yang sempurna kepada Allah sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan kehendak Allah dan sesuai dengan muradillah. Masya-Allah. Dan ibadah yang dibuat oleh Nabi SAW itulah kayu ukur acuan ibadah yang kita kena buat. Sallu kama ra'aitumuni usalli, dalam bab sembahyang. Dalam bab fiqh telah dibahaskan bagaimana Nabi SAW solat, maka dibahaskan dalam bab fiqh. Puasa, haji, maka semua tu. Maka seperti mana Nabi SAW ibadah, acuan yang Nabi buat itulah kita ikut. Maka kita sampai kepada tahap ibadah yang sempurna. Jadi sebab itulah tidak berlebihan orang yang mengatakan sebab Allah menciptakan makhluk ni ialah disebabkan Nabi Muhammad SAW. Ada perkataan apa? Ghayatul khalqi, maknanya apa? Punca daripada semua kejadian itu ialah Nabi Muhammad SAW. Sebab apa? Sebab wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak menciptakan jin dan manusia, kata Allah, melainkan untuk menyembah kepada aku. Ibadah kepada Allah. Terhasil ibadah kepada Allah ini dengan mengikuti Nabi Muhammad SAW. Tengok. Sebab itulah perkataan itu diambil daripada makna ayat tersebut. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembah kepada aku. Dan terhasilnya ibadah itu mengikut acuan yang telah dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Sebab itulah keseluruhannya, sebab ilah ataupun punca makhluk Allah ciptakan ini
ialah disebabkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi Muhammad lah yang telah mencontohkan ibadah yang terbaik, yang sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maka perkataan itu sahih. Perkataan itu betul. Tak ada masalah apa. Kan? Jadi sebab Nabi lah sallallahu alaihi wasallam yang telah menjadikan ataupun ibadah yang sesuai dengan acuan murad kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah sebuah Nabi ni ibadah Nabi ni misali yang sebagai contoh al-matlubatu minallahi tabaraka wa taala, yang dituntut daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadah yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi telah pun buat dengan sempurna. Maka ibadah Nabi inilah sebagai acuannya. Jadi dan wahakaza na'riful maqamat, dan seperti itulah kita mengetahui kedudukan Nabi Muhammad SAW yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kedudukan Nabi Muhammad SAW tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan Allah menyamakan kan ibadah kepada Allah dengan isti'anah bih, dengan meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Allah Subhanahu wa taala berfirman, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan? Ibadah, isti'anah, dua-dua ni. Sama kan? Maknanya apa? La na'budu siwaka wa la nasta'inu illa bik. Kami tidak la na'budu siwaka. Kami tidak menyembah selain daripadamu ya Allah. Kami tidak menyembah melainkan Engkau ya Allah. Jadi yang kita sembah siapa? Allah. Wala nasta'inu illa bik. Dan kami tidak meminta pertolongan melainkan kepadamu ya Allah. Masya Allah. Yang ni penghambaan yang sesungguhnya kepada Allah. Kita meminta, kita beribadah, kita menyembah kepada Allah. Segala apa yang kita buat dalam perbuatan kita dalam kehidupan ini, kita kena hubung kaitkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Innama a'malu binniyat. Wal isti'anatu billahi subhanahu wa ta'ala. Dan kalau kita tengok kalam Allah, firman Allah ni, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ketika mana isti'anah ni meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, jadi menjauhkan kita daripada menghinakan diri kita kepada manusia. Ibadah kita kepada Allah, sujud kita kepada Allah, minta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maknanya apa? Menjauhkan diri kita terhina di hadapan manusia. Sebab kalau kita meminta kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala, contoh kita minta, memohon kepada manusia, walaupun manusia yang kita minta tu, walaupun manusia yang kita pohon itu manusia yang kaya, berkedudukan tinggi, jutawan, hebat, tetapi yang dia mampu beri kepada kita takat kemampuan dia saja. Takat mana dia mampu, takat tu je dia bagi. Sebab apa? Sebab manusia ni, hebat manapun dia, ada hadnya. Manusia ni, kaya manapun dia, ada had dia. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala, Masya Allah, tiada hadnya. Masya Allah. Allah Subhanahu wa taala memberi dan memberikan kepada kita kurniaannya, maka semua kekayaan, kehebatan Allah tidak berkurang. Adapun makhluk, kaya manapun dia, hebat manapun dia, kalau kita minta dia takut berkurang harta dia. Dia takut berkurang harta dia. Dia takut terjejas kedudukan dia. Yang tu manusia. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala ada, hamba yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, hamba yang dikasihi oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala suka diminta oleh hambanya. Batulah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi ketika mana kita mengatakan, ya Allah, kami beribadah kepadamu ya Allah, tak ada kepada yang lain, dan kami hanya meminta kepadamu ya Allah, bukan kepada yang lain. Maka ketika mana kita meminta kepada Allah, maka permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita terhina di hadapan manusia. Jadi apabila kita tengok
Kita ni hidup di satu alam yang berubah. Kalaulah kita tengok kan, apabila kita meyakini, kita meminta kepada manusia yang hebat, manusia yang kaya, manusia yang ada kedudukannya, alam ni kan berubah. Sekarang ni dia ada kaya, lah ni dia ada harta, selepas tu dia miskin. Lah ni ada kedudukan dia, lepas tu tak ada kedudukan dia lah. Alam ni dia berubah. Sebab itulah sesungguhnya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kaya dan kekal, tak akan berubah. Al-Qawi, orang yang lah ni kuat, mungkin 20 tahun akan datang dia dah lemah. 10 tahun akan datang dia akan lemah. Sebab apa? Sebab kekuatan dia hilang. Manusia, orang yang mempunyai kedudukan lah ni, pangkat, kedudukan, jawatan yang tinggi, 5 tahun akan datang tak ada jawatan dah. Jadi orang biasa kan, lah ni kita dekat pun susah, payah kat dia dekat. Sebab apa? Sebab ada bodyguard dia. Lepas tu apa? 5 tahun akan datang tak ada dah. Macam biasa dah, duduk kat kedai kopi, orang tak perasan pun dah duduk tu. Masya Allah. Inilah manusia. Yang inilah kita, kedudukan kita ataupun yang ada pada kita ni tak kekal. Aghyar, berubah. Inilah alam, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi orang yang berkuasa sekarang ni kemungkinan akan datang dia tak ada kuasa dan bahkan dia duduk seorang diri, ataupun dia duduk menjadi orang biasa saja, ataupun dia duduk lokap. Kita tak tahu kan. Dulu berkuasa, duduk lokap dah. Lah ni berkuasa, akan datang kita tak tahu dia duduk tang mana. Kalaulah tidak benda ni berlaku, bagaimana keadaan pula kalau manusia ni dia tak berlaku? Kalau tak berlaku lah, mana ada pada tetap ada jawatan. Adakah manusia ni tak berubah juga? Berubah juga. Dia tetap ada jawatan dia. Daripada kecil lagi ada jawatan dia. Adakah tak berubah? Berubah juga. Malaikat maut mengambil arwah dia, mati juga. Kan? Kalau tidak berlaku, contoh dia apa? Jawatannya kekal, harta dia kekal, ada dunia ni lah, kaya selalu. Malaikat maut ambil arwah dia, mati juga. Berubah juga. Qad yamutu zalika allazi tasta'inu. Boleh jadi mati orang yang kita minta tolong kepada dia. Masya Allah. Tetapi ketika mana kita mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepada Allah kita beribadah dan kepada Allah kita menyembah, maka Allah yang tempat kita beribadah, menyembah dan meminta tolong tadi kekal selama-lamanya. Kekayaan Allah tetap selama-lamanya. Allah Maha Kuat tetap selama-lamanya. Dulu, lah ni dan akan datang tetap juga Allah Maha Kuat. Masya Allah. Sebab itulah hamba yang sentiasa meminta kepada yang Maha Kuat, iaitu Allah Subhanahu wa taala, maka hamba tu sentiasa akan kuat. Sebab apa? Allah Subhanahu wa taala kekuatannya kekal selama-lamanya. Jadi hamba yang dia beriman kepada Allah dan dia menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia sentiasa tawakal kepada Allah, hamba tersebut orang yang kuat dan dia tak takut kepada sesuatu apapun. Dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk apa? Untuk memerdekakan jiwa orang yang beriman. Jiwa orang yang beriman ni Allah merdekakan dia. Allah Subhanahu wa taala selamatkan dia daripada kehinaan dunia. Orang yang beriman, Allah selamatkan dia daripada kehinaan dunia. Sebab itulah fayatlubu minhu ayasta'ina bil hayyil ladzi la yamut. Ketika mana Allah selamatkan orang yang beriman ini daripada dihina oleh dunia, maka Allah Subhanahu wa taala beritahu, wahai manusia yang beriman kepada Allah, sesungguhnya kamu diminta untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar kamu tidak terhina kepada dunia. Sebab apa? Sebab dunia ni milik Allah. Sebab dunia ni milik Allah, makhluk Allah. Jangan minta kepada makhluk, tapi mintalah kepada Khalik. Jangan minta kepada makhluk, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika mana kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan. Melalui siapa?
Allahu a'lam. Kemungkinan melalui hamba-hamba yang Allah Subhanahu wa taala gerakkan hatinya, tapi tetap minta dan mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan rahmakumullah. Wabil qawi allazi la, dan dengan kita meminta kepada al-qawi yang maha kuat, yang tidak pernah akan lemah. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha menguasai, yang maha kaya, dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa akan memberi hamba-Nya. Sebab itulah apabila kamu meminta kepada Allah, apabila kamu meminta, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan tolong, akan beri kepada kita. Wallazi huwa wa huwa wahdahu allazi yastati'. Dialah sahaja, Allah lah sahaja yang boleh mengubah kelemahan menjadi kuat. Allah yang akan mengubah kelemahan, lemah kita boleh jadi kuat. Siapa yang berkuasa? Siapa yang memberikan kekuatan? Allah Subhanahu wa taala. Orang yang kuat boleh jadi lemah. Siapa yang melemahkannya? Allah Subhanahu wa taala. Jadi kekuatan yang memberikan kekuatan Allah, yang menciptakan lemah juga Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah wal mu'minu daiman yuwajihu qawiyyun akbar minhu. Sebab itulah orang yang beriman di atas dunia ni, dia sentiasa berhadapan dengan geng-geng, grup-grup yang hebat-hebat, yang kuat-kuat bab dunia. Orang yang beriman atas dunia ni, mereka sentiasa berperang dengan apa? Dengan musuh yang kuat. Ketika mana peperangan pertama dalam Islam, perang Badar, bagaimana kita melihatnya? Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau dalam bab bilangan, bab persenjataan, memang lagi kuat musuh. Musuh lebih daripada 1000 orang. Umat Islam, orang yang beriman ketika itu 300 orang saja. Bayang, kalau ikutkan logik kita, tuan-tuan, tak boleh dikalahkan. Tetapi yang maha kuat siapa? Allah. Orang yang beriman meminta pertolongan kepada Allah yang maha kuat. Allah Subhanahu wa taala kurniakan kekuatan kepada orang yang beriman, maka boleh mengalahkan musuh yang banyak. Begitulah yang terjadi, tuan-tuan. Hingga akhir zaman, kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sentiasa akan berdepan dengan musuh yang kuat dalam bab dunia. Dalam bab persenjataan, alat peperangan, mereka kuat. Mereka hebat. Kita tengoklah ni dekat Palestin. Bagaimana pejuang-pejuang Islam yang berdepan dengan kereta kebal, dengan jet pejuang mereka, dengan semua yang ada. Tapi pejuang Islam hanya alat biasa saja. Tapi mereka tidak tawakal, tidak meyakini pada alat tu. Tapi mereka yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. In tansurullah yansurkum. Ketika mana kamu menolong agama Allah, kamu menolong Allah, Allah akan tolong kamu. Innama a'malu binniyat. Setiap kita bermula daripada niat kita. Setiap amal ibadah kita dikira dengan niat kita. Apa niat kita? Pejuang-pejuang yang ada dekat Palestin lah ni, mereka semua hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kuat sangat. Keyakinan yang hebat. Maka tiada setiap lemparan yang mereka lemparkan melainkan mengenai musuhnya. Tiada satu lemparan pun, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Tiada satu pun yang kamu lemparkan itu melainkan apa? Allah yang melemparnya. Allah Subhanahu wa taala perintahkan bergerak, berjuang, tapi semua ketentuan Allah yang memegangnya. Takdir ketentuan Allah yang pegangnya. Sebab itulah kita, tugas kita berjuang, berusaha, ikhtiar. Ketentuan akhir ialah serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan rahmakumullah. Jadi apabila kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kita. Dialah yang akan menghinakan orang yang dihinakan oleh Allah. Dialah akan memuliakan. Sesiapa yang Allah muliakan akan mulia. Sesiapa yang Allah hinakan akan hina. Sebab itulah kita tengok wal mu'minu daiman yuwajihu qawi. Orang yang beriman sentiasa muwajahah, sentiasa berdepan dengan musuh yang lagi kuat, yang lagi hebat bab keduniaan daripada dia. Daripada dulu lagi, tuan-tuan. Daripada dulu lagi. Zaman Nabi SAW, di zaman sahabat, bagaimana mereka berdepan dengan Rom. Bagaimana mereka berperang dengan Rom. Yang tentera mereka hebat,
hebat-hebat semua, Ustaz. Yang jumlah mereka lebih ramai lagi. Tetapi ketika mana berdepan dengan tentera Islam, pejuang-pejuang Islam, maka kemenangan di pihak Islam. Sebab apa? Sebab ketika mana orang yang beriman, hubungan iman dia kuat dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah akan berinya kekuatan. Allah akan beri dia satu ketenangan dalam kehidupannya. Maka Allah Subhanahu wa taala berikan rasa berani dalam hatinya, dan Allah campakkan ke dalam hati musuhnya rasa takut kepadanya. Sebab itulah Nabi SAW perjalanan sebulan, Nabi SAW daripada Nabi duduk dan perjalanan sebulan, ketika mana ada musuh di sempadan perjalanan sebulan tu, maka musuh tu dah takut kepada Nabi SAW. Sebab apa? Sebab umat Islam mereka tidak takut kepada makhluk, mereka takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman dia tak takut kepada makhluk, mereka takut kepada yang menciptanya, iaitu Khalik. Sebab itulah zalika annal ladzi yuharibuna manhajallah. Sebab itulah ketika kita tengok orang yang sentiasa memerangi hukum hakam Allah, orang yang bagaimana? Yakununa minal aqwiya, mereka mesti daripada orang hebat semua. Cuba kita tengok, cuba kita kaji. Orang-orang yang memerangi agama Allah, orang-orang yang memerangi agama Allah, yang tidak bersetuju dengan hukum hakam Allah, siapa geng-geng mana? Geng-geng orang-orang hebat. Kedudukan ada, pangkat ada, kekayaan ada, harta ada, pengikut ramai. Geng-geng ini. Sebab itulah orang yang memerangi hukum hakam Allah, semuanya dalam bab dunia mereka ada semua. Orang kuat-kuat semua. Orang yang mempunyai pengaruh, allazina yuhibbuna ayasta'. Orang-orang yang apa? Ayasta'bidu, orang-orang yang mencintai ataupun orang yang menyukai menghambakan orang lain. Ni. Jadi geng-geng yang sentiasa menolak hukum hakam Allah, yang memperlekehkan dustur, undang-undang agama, yang sentiasa memerangi agama Allah Subhanahu wa taala. Ini siapa orang ni? Orang-orang yang menghendaki menghambakan manusia, yang memperhambakan manusia, orang yang menghendaki kerosakan di muka bumi Allah, orang yang tidak mau kebaikan. Orang ni siapa semua ni? Orang hebat-hebat semua dalam bab dunia. Kaya-kaya belaka, kedudukan hebat-hebat. Ya. Fal mu'minu, maka orang yang beriman akan masuk dalam apa? Dalam peperangan bersama orang-orang yang kuat-kuat ni. Kita kuat sebab iman kita kuat. Mereka kuat, dunia mereka kuat, persenjataan mereka kuat, alat mereka cukup, semua mereka ada, duit mereka ada. Tetapi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Walidzalika fa innal haqqa, sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menyokong hamba yang beriman kepadanya, bi annahu ma'ahum. Allah Subhanahu wa taala berikan sokongan. Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada orang yang beriman, jangan bersedih ketika mana kamu berperang dengan kebatilan. Ketika mana kamu lawan orang-orang yang batil ni, orang yang jahat ni, jangan sedih. Allah janji dah, bi annahu ma'ahum, sesungguhnya Allah bersama dengan mereka. Mereka siapa? Orang yang beriman. Allah bersama dengan orang beriman. Kalau dah Allah dah bersama dengan sok kita, Allah sokong kita, makna dia apa? Tiada sesiapa pun yang mampu mengalahkan kita. Walaupun pada pandangan kita, pada pandangan musuh kita, kita tak ada apa, alat pun tak ada, persenjataan pun tak ada, kan? Alat kemiskinan, tak ada duit apa, tetapi ketika Allah berkehendak pun fayakun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ai nasta'inu bika wahdak. Maknanya apa? Kita meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala saja, bukan kepada sesiapa. Wa hiya dusturun al-harakah fil hayati. Inilah satu kaedah dalam kehidupan kita ni. Satu kaedah dalam kehidupan kita, iaitu meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab al-isti'anah billah, mana al-isti'anatu billah, ketika mana kita meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala,
kita meminta pertolongan yang patut bagi kita, yang tengah kita perlu. Masya Allah. Jadi ketika mana kita berhajat, pertolongan itu turun kepada kita. Allah Subhanahu wa taala, al-insan, manusia ni kan, meluangkan sebab. Jadi manusia ni dia mengambil faedah daripada sebab. Manusia semua kan. Tetapi yang menentukan jadi yang Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia ingat sebab itulah yang menjadikannya. Sebab itulah kalau kita tengok dalam perjalanan peperangan, musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala, mereka rasa gembira. Pasal apa? Mereka cukup semua alat. Seperti mana kita tengok Yahudi, lah ni mereka bergembira. Sebab apa? Sebab mereka rasa mereka cukup sokongan. Mereka cukup semua alat persenjataan peperangan yang mereka buat ni, mereka yakin mereka menang. Tetapi sesungguhnya mereka telah silap. Mereka salah. Sebab apa? Mereka meyakini benda, mereka tak meyakini Allah Subhanahu wa taala. Sementara yang mereka, yang dalam masa yang sama, orang yang mereka perangi, mereka meyakini Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka gunakan sebab itu dengan apa? Dengan asma Allah, dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Maka jadilah kemenangan yang diperolehi oleh orang-orang yang meyakini Allah, dan kekalahan akan dirasai oleh orang yang meyakini benda ataupun makhluk. Tuan-tuan dan rahmatullah, semoga Allah Subhanahu wa taala menguatkan iman kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, seperti mana yang kita sentiasa baca dalam sembahyang kita, kepadamu ya Allah kami menyembah, dan kepadamu juga kami meminta pertolongan. Jadi sentiasalah kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita kena jauhkan diri kita daripada perkara-perkara yang syirik. Makna dia apa? Makna dia perkara-perkara yang mementingkan benda-benda makhluk melainkan Allah Subhanahu wa taala. Mana dia selain daripada Allah. Kita kena pentingkan perintah Allah dan kepadanya kita menyembah dan juga meminta pertolongan. InsyaAllah, semoga Allah Subhanahu wa taala berikan hidayah kepada kita, hidayah ma'unah, sentiasa